Untung sampai untung. Tak apa. Nah, ya. Sebab kita selalu pun kita buat semayang sunat sampai umur kan, kita tunggu. Nah, tapi kebanyakan kita, bila dapat, dia tinggalkan masjid, tinggalkan semua, dia sambung tarawih dia di hadapan TV. Nah, dia tarawih dekat TV pula. Nah, imam dia TV. Nah, sebab TV hebat-hebat kan, TV plasma, LCD, LED. Jadi dia jadi makmum berimamkan TV. Laporkan pun mungkin tak, laporkan pun sunnah tadi. Benar, Nabi SAW mengerjakan Allah SWT, laporkan pun jawab. Tapi dia lagi balik ke rumah kata, dia Aisyah dan orang hati sambung lagi terawih beberapa rakaat. Ulama mengambil istimewa Nabi SAW sebenarnya mengerjakan terawih 20 rakaat. Jadi yang kita balik lepas-lepas kita boleh sambung dia bawa. Itu kalau di tempat kita buat 20. Kalau macam kita di sini pada malam ni kita buat 8 rakaat balik ke rakaat sambung lah. Kita sambung. Boleh ke kan? Lepas sambung, sambung terawih. Tak apa, tak boleh. Sambung. Kalau kita jaga awal, sebelum sambung, terawih pun cukupkan jadi 20. Lepas itu sambung. Lepas sahur, ada lagi masa. Dan Nabi SAW, jarak antara sahur dengan waktu subuh ialah sekira-kira 50 ayat Al-Quran dibaca. Bacalah Al-Quran. Waktu dapat. Ya, 50 ayat itu waktu. Dikira oleh ulama dalam lingkungan 10 ke 15 minit. Dan situlah dalam mazhab Syafi'i timbul juga waktu imsak. Waktu imsak. Dalam mazhab lain tak ada imsak kan. Dalam mazhab Syafi'i kita je yang ada imsak. 10 minit. Habis sahur kita baca Al-Quran dan 10 minit masuknya waktu berkumandang di alat subuh. Jadi ini kita yang mungkin sebab subuh nak mendapati ciri-ciri orang beriman. Puasa kita bukan sekadar puasa untuk zahir saja. Bukan sekadar menahan diri daripada makan, menahan diri dari minum, menahan diri dari perkara-perkara yang membatalkan puasa. Malam ya, anggota-anggota kita yang lain juga berpuasa. Mata berpuasa. Yang lebih menegur kan, juga hari ini siap tengok pergi tengok Olympic. Tengok Olympic tak apa, dia pergi tengok jenis-jenis tu. Jenis-jenis lelaki tak ada, jenis-jenis perempuan dia tengok. Wah, meliuk-liuk. Badan jenis tu meletup-letup ke badan dia. Badan dia nanti kan gerak jenis-jenis. Kita pun tengok. Tak cukup mata satu, empat, tahu kolak, jadi macam tu. Tengok pula acara-acara, kalau kata ulama tu tengok 100 meter wanita. Wah. 400 meter, 200 meter wanita, boleh-boleh mata kita tengok. Jadi di manakah yang dikatakan kita berkosau? Jadi mata kita kena kosau. Telinga kita kena kosau. Waktu siang kita cubalah elakkan daripada mendengar perkara-perkara yang boleh mengurangkan hari kosau. Kita dengarlah yang selawat-selawat ke Dato' Nasyid ke Dato' Nasyid tu sekarang kadang-kadang tinggal lah tu lah. Nak kata Nasyid pun tak, nak kata tak Nasyid pun tak, tak nak dengar. Tak tahulah nak kata duduk kat mana. Jadi kita kenallah macam Al-Quran tu. Lagu-lagu Nasyid yang berbeza Nasyid apa? Lagu apa? Munajat. Zikir Munajat. So, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kita dengar alunan-alunan zikir, alunan-alunan bacaan Al-Quran, alunan-alunan selawat. Lagu-lagu yang berbeza jiwa kita. Bulan Ramadhan, bulan yang berkat, bulan Ramadhan.
malam ini 10 malam yang terakhir dalam bulan Ramadan. Tak rasa buka kejam pelik dah sampai 10 malam yang akhir. Kita pun dah ini lah 10 malam akhir. Agenda kita bukan agenda kami kaum ibu ya, menyediakan kuih raya. Kalau malam ni kuih raya ni kuih semurit, kuih bahulu, kuih jerang, lini bulu, kuih apa lagi? Kuih tradisional lah, kuih sepik, kuih kanan. Kuih yang terlalu tak ada lah, air melata tu tak payah lah. Kalau air melata tu, minal tujuki lah. Air tujuki apa pun kan? Kuih tujuki tak apa kan? Tujuki lah, tujuh lah. Tak payah pun lah tujuh. Jadi 10 malam yang akhir ya, ialah kata Nabi SAW ya, ikut minana melepaskan daripada api neraka selepas 10 yang kedua, iaitu maghfirah wa awsatuha maghfirah wa awsatuhu maghfirah. 10 yang kedua ialah ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita berpuasa sebenarnya masih lagi tak lepas daripada dosa-dosa. Tak baik. Dan kita lihat yang ini yang mana dia jaga jaga 12 minit cari batal, cari batal tak ingin timut. Lepas tu dah tiba-tiba cik timut berangan. Lepas berangan tu pauti ya, jadi pelajar pula jaga batal besar al-istimnah bilyat bina syuhun daripada tiga perkara yang membatalkan dosa. Kalau ini yang berkaji nak tahu mesti nak beli yang telefon dan jumpa kan. Tapi dia perbelahan dia begitu lah. Kan, berangai. Kan. Kita berpuasa, dalam kita berpuasa sebenarnya kita tidak mampu lagi daripada dosa. Maka seperti kita yang kedua kata Nabi SAW, keampunan dalam Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Walaupun kita berpuasa, dosa kita Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Dengan syarat man shoma Ramadan dan imanan wa ihtisab. Dengan syarat puasa kita pada bulan itu puasa yang dinasari oleh iman dan keatasan kita kepada Allah SWT. Bukan kita puasa sebab orang lain puasa. Sebab orang lain puasa, kita kena puasa. Sebab isteri puasa, kita kena puasa. Sebab abah, mak puasa, kita kena puasa. Sebab ayah, ibu puasa, kita kena puasa. Sebab cucu puasa, atuk pun kena puasa. Atuk pun itu, malah yang puasa, tak nak puasa. Sebab cucu puasa, atuk, baru nak pergi. Pagi. Atuk, tak puasa ke? Jadi tak puasa. Tak boleh tu. Kalau dia dekat tadi, atuk tak puasa ke? Haa, puasa. Atuk yang dekat kan? Sebab cucu puasa, atuk pun kena puasa. Cucu tegur, tanya atuk tak puasa ke? Kena puasa. Tapi kalau puasa kita didasari oleh iman, kerana kita percaya puasa ini perintah dari Allah Subhanahu Wataala, dan kita mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wataala, maka apa saja kekurangan dalam puasa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wataala. Apa saja? Itu satu. Yang kedua, dia ada syarat-syarat untuk lain yang kita kena lakukan dalam jika kita berpuasa. Jika kita